Kamu setia. Iya. B U P B U P P P B U P K U K P P. Pintar. Nek solawat tanya apa dek? Solawat gimana? Nek ngaji lho, baca apa ya? Baca Asmaul Husna. Oh iya apa itu? Asmaul Husna. Pinter. J U L U P I T J U T. Okay. Joe. Bing.